Oportunis murahan ada di mana-mana. Kerajaan Pakatan Harapan memberi perhatian kepada proses pemulihan negara menerusi dua tumpuan utama, iaitu pemulihan jentera pentadbiran yang dirosakkan oleh kerajaan dahulu dan kedudukan kewangan negara yang dibelenggu hutang besar, kata Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Beliau berkata demikian pada sesi pertemuan dan dialog bersama hampir 200 rakyat Malaysia di United Kingdom minggu lepas. Malaysia jadi kawasan ditakluk orang lain. Kita hilang kuasa di negara sendiri, katanya lapor bernama 24 September lalu. Ya, kerajaan yang merosakkan itu telah ditumbangkan. Tetapi parasit yang diternak oleh mereka tidak tumbang bersama tubuh yang ditumpanginya. Mereka ini termasuk ahli perniagaan, pemain-pemain industri, selebriti, penyanyi, pelakon dan agamawan. Bukan hanya ahli politik, ada di kalangan elit masyarakat ini juga turut bertanggungjawab jika kawasan kita ditakluk orang dan kita hilang kuasa di negara sendiri. Kita tidak akan berjaya mencari perubahan yang kita harapkan jika ahli politik kita turut hayal apabila menerima sanjungan kelompok ini. Baru-baru ini, Pusat Melawan Rasuah dan Kronisme C4, Cynthia Gabriel menyifatkan Tan Sri Michelle Yeoh sebagai oportunis murahan kerana mahu menerbitkan wayang mengenai One Malaysia Development Berhad 1MDB. Para oportunis seperti Michelle Yeoh tidak mempunyai tempat di Malaysia baru, kata Cynthia. Zunar atau nama penuhnya Zulkifli Anwar Ul Haq turut mengecam Michelle Yeoh. Menurut kartunis yang pernah berdepan dengan 9 pertuduhan di bawah Akta Hasutan Hukuman Penjara selama 43 tahun berkata, Michelle Yeoh secara terbuka meminta orang ramai memberikan sokongan kepada Datuk Seri Najib Razak. Sekarang, selepas Najib kalah, dia umum akan keluarkan filem yang membongkar isu 1MDB, skandal yang mengaitkan Najib. Dalam beberapa bulan saja, kilauan kuasa dan wang boleh mengubah segalanya. Soalnya, dalam kenyataan yang dipetik Malaysia kini. Tom Wright, pengarang bersama buku Billion Dollar Whale, baru-baru ini mengumumkan bahawa Evan Ho Pictures telah memperoleh hak filem untuk buku ini bersama Michelle Yeoh. Jangan sangka kelompok kecil elit masyarakat ini tiada tangan dalam keputusan salah kerajaan sehingga menyebabkan kerosakan kepada negara. Ahli perniagaan sentiasa bersedia dengan hidangan idea yang memberi manfaat kepada diri mereka sendiri, bukan kepada negara. Kononnya, idea mereka mengandungi skim pembiayaan yang canggih tetapi akhirnya beban akan jatuh ke atas rakyat. Sebagai contoh, siapakah yang mula-mula menawarkan idea melaksanakan sistem penguatkuasaan automatik AES di Malaysia? Apabila sistem itu dihentikan, kerajaan terpaksa membayar ganti rugi kepada Beta Tegap Sendian Berhad dan ATES Sendian Berhad yang diberikan konsesi untuk menubuhkan, menguruskan dan menyelenggara 14 AES pertama di seluruh negara. Kedua-dua syarikat itu dikatakan menerima RM500 juta sebagai sebahagian daripada penyelesaian kerajaan. Kemudian kerajaan terpaksa pula membayar balik RM555 juta kepada Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT yang mengambil alih operasi sistem penguatkuasaan automatik AES itu, kata Menteri Pengangkutan Anthony Luke Siew Fook. Kerajaan mengarahkan, kerajaan terdahulu, Kerajaan Barisan Nasional mengarahkan LTAT, Lembaga Tabung Angkatan Tentera, iaitu dana yang dimiliki oleh anggota-anggota tentera, untuk menggunakan dana mereka sebanyak RM555 juta untuk mengambil alih dua buah syarikat ini untuk menyelesaikan isu dan masalah mereka. RM555 juta ini dibayar, nilainya hanya untuk 40 kamera. Itulah idea projek jahat yang menjadikan mereka kaya raya tetapi tidak memberi manfaat kepada rakyat. Jangan Perbadanan Kemajuan Filem Nasional FINAS turut terseret dengan idea Michelle Yeoh. Jika kerajaan dahulu tidak tumbang, adakah jenis oportunis murahan ini akan menyokong Pakatan Harapan? Belajarlah daripada penyakit pentadbiran dahulu, bukan mengambil alih parasitnya. Hai,
Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.